Datuk Seri Najib Razak dihukum penjara 72 tahun dan denda RM210 juta selepas didapati bersalah atas 7 tuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC berjumlah RM42 juta. Bagi pertuduhan salah guna kuasa, Najib dipenjara 12 tahun dan denda RM210 juta, manakala bagi 3 pertuduhan pecah amanah, Najib dipenjara 10 tahun bagi setiap pertuduhan itu. Bagi 3 lagi pertuduhan berkaitan pengubahan wang haram, Najib turut dipenjara 10 tahun bagi setiap pertuduhan. Kesemua hukuman penjara adalah 72 tahun, namun mahkamah memerintahkan kesemua hukuman berjalan serentak, iaitu Najib hanya dipenjara selama 12 tahun. Sekiranya Datuk Seri Najib gagal membayar denda, hukuman penjara akan ditambah lagi selama 5 tahun. Mahkamah membenarkan Najib menangguhkan kesemua hukuman sementara menunggu proses rayuan di Mahkamah Rayuan. Namun, Datuk Seri Najib perlu membayar jaminan tambahan sebanyak RM1 juta dan perlu lapor diri di Balai Polis Berdekatan pada 1 dan 15 hari bulan setiap bulan.